Oke, ajak pertama kali. So, ada putih sikit bawah ni. Cuman. Tunjuk. Apa? Jalan sauk. Dia jaya menangkap kena tangan. Oi. Okay. Mana ke? Tiga. Kuat ke ni? Cerkas. Cuk diam ni kan. Kali hitam. Dah matang lah? Besar lah? Bukan besar. Dia punya ni. Kalau tak, masih belum matang dia jalur. Jalur ke belakang. Dah jalur ke atas, ke bawah.
Cantik tak? Cantik tak? Tengok. Cantik, cantik. Dah matang belum? Dah. Dah matang? Ha? Ni. Mungkin nak terlambat. Ya. Tengok badan ni. Kalau tak cantik, kita lepas. Okey, cun, cun. Okey, cun. Cun. Seperti bintik ke atas. Okey. Okey, semua yang cantik-cantik kita ambil.